Assalamualaikum dan salam Malaysia Medani. Bersama saya, Abang Muasli Abang Abdul Samad dalam Berita Pagi Sarawak edisi Isnin 27 Mac. Seramai 1,000 orang menerima agihan bubur lambuk dalam program Bubur Lambuk dan Sumbangsih Ramadan Media di perkarangan Masjid Darul Hana Kuching semalam. Program tersebut merupakan ancuran bersama Persekutuan Persatuan Wartawan Sarawak, FSJA, Persatuan Jurufoto Media Sarawak, SPPA dan Persatuan Wartawan Bahagian Kuching, KDJA serta Liansin-Liansin Trading Sdn Bhd. Agihan tersebut disempurnakan oleh Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Sri Nancy Shukri, dan beliau mengucapkan penghargaan kepada pengamal media di Sarawak kerana telah menganjurkan program yang sangat sinonim ketika bulan Ramadan ini sekaligus membantu orang yang memerlukan. Dalam pada itu, beliau juga berharap agar pengamal media di Sarawak akan sentiasa memberi kerjasama sokongan terhadap setiap usaha kerajaan negeri dan menyampaikan maklumat dengan tepat dan sahih kepada masyarakat. Program ini merupakan program kedua antara 8 program yang telah disusun atur, yang mana 4 program telah dan akan dilaksanakan di Kuching dan 1 program masing-masing di Sibu, Bintulu, Miri dan Lawas. Sementara itu, Lembaga Kemajuan Bintulu BDA menyediakan 2 tapak bazar Ramadan, iaitu di Bintulu Central dan dataran Esplanade Bintulu. Manakala terdapat 3 lagi bazar Ramadan dikendalikan oleh pihak swasta. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Jepak, Datuk Talib Zul Philip, ia sebagai tanggungjawab pihak BDA memberi ruang kepada peniaga-peniaga di Bintulu menjalankan perniagaan makanan dan minuman pada bulan Ramadan tahun ini. Sebanyak 120 gerai disediakan di 2 lokasi tersebut yang menyediakan pelbagai jenis makanan dan minuman untuk orang ramai yang mulai beroperasi seawal 12 tengah hari. Justeru, Dato' Talib menegaskan agar para peniaga menjaga kebersihan, kualiti makanan dan minuman selain menjual pada harga yang berpatutan. Saya yakin harga yang wujud di kalangan ahli-ahli perniagaan adalah kadar harga yang berpatutan. Dan semua warga Bintulu berilah sokongan. Saya faham sekarang ramai penduduk Bintulu mempunyai pekerjaan sendiri dan tidak mempunyai masa untuk memasak. Beliau berkata demikian semasa merasmikan Bazar Ramadan Bintulu di tapak Bazar Ramadan Bintulu Central. Datuk Talib dalam pada itu mengingatkan peniaga dan kaki tangan mereka perlu menjalani saringan kesihatan, mendapatkan suntikan typhoid dan diwajibkan menggunakan apron dan penutup kepala atau topi. Sementara itu, pihak BDA dan Pejabat Kesihatan Bintulu akan mengambil sampel makanan untuk diuji bagi memastikan keselamatan makanan yang dijual tidak mendatangkan bahaya kepada pembeli. Masyarakat Kayan menerusi Persatuan Kayan berhasrat untuk terus melahirkan komuniti yang progresif dan mampu bersaing dengan kaum lain di Sarawak. Timbalan Menteri Kesihatan yang juga Ahli Parlimen Sibuti, Lukan Isman Awang Sauni berkata, menerusi inisiatif sedemikian, masyarakat Kayan yang bekerja dan menetap di merata tempat dapat menyumbang kepada kemajuan dan pertumbuhan ekonomi negeri ini. Beliau menambah ia juga bagi melahirkan kepimpinan yang berwibawa dan dihormati serta mendukung masyarakat untuk terus maju seiring dengan perkembangan teknologi. Lukan Isman berucap merasmikan Mesyuarat Agung Ketujuh Persatuan Kayan Sarawak di Miri yang dihadiri lebih 100 ahli persatuan berkenaan. Beliau menggalakkan masyarakat Kayan untuk berkecimpung dalam sektor pelancongan dan menerokai peluang ke arah mengembangkan pasaran melalui kemudahan sosial media. Tegasnya, banyak fasiliti di kawasan luar bandar diberi perhatian termasuk fasiliti kesihatan di Long Lama agar dapat memberi perkhidmatan terbaik kepada penduduk luar bandar. Senarai projek di bawah Agensi Pembangunan Delta Rajang RADA daripada semua wakil rakyat kini sedang dalam penelitian dan akan dibentangkan dalam tempoh terdekat. Pengerusi RADA Datuk Len Talif Saleh berkata projek tersebut merangkumi pelbagai aspek termasuk keutamaan pembangunan yang bakal dilaksanakan di kawasan masing-masing. Jelasnya, penekanan diberikan terhadap penyediaan infrastruktur asas luar bandar tetap diutamakan. Dalam konteks RADA,
di mana kita akan membentangkan projek-projek yang telah diajukan oleh Yang Berhormat di kawasan bahagian Muka dan bahagian Serikei untuk dilaksanakan dalam fasa ini, iaitu yang akan menelan belanja 1.5 bilion ringgit. Jadi dua daripada projek ini akan kita laksanakan di Serikei di bawah N41. Beliau yang juga Timbalan Menteri Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar menambah beberapa perancangan pelan jangka pendek dan jangka panjang untuk mentransformasikan kawasan Radda sebagai usaha meningkatkan kesejahteraan rakyat akan dipergiatkan. Sementara itu, pada lawatannya di Serikei, penambahbaikan tapak Bazar Ramadan akan terus diusahakan dalam meningkatkan potensinya sebagai tumpuan pengunjung luar. Dato' Lin berkata sebanyak 3 tapak bazar telah dibuka di Serikei, yang mana semua bazar telah mendapat sambutan menggalakkan. Ujarnya, penyediaan tapak ini dilihat dapat membantu peniaga menambah pendapatan sekaligus mempromosi produk jualan masing-masing. Variety nanas baru iaitu Sarawak Gold 1 SG1 secara rasmi didaftar pada 13 Disember tahun lepas oleh Jabatan Pertanian Malaysia. Ia sekaligus direkodkan sebagai antara senarai daftar variety tumbuhan kebangsaan dengan nombor pendaftaran AC16. Diyakini mampu mempertingkat sosioekonomi golongan petani. Ikuti laporan yang disediakan oleh wartawan Noriza Jau. Nanas variety SG1 mula dibawa masuk pada tahun 2019 dari Taiwan ke Miri dengan jambul ditanam dan dijadikan plot pembiakan benih di kampung Riam Jaya dan sebahagian kawasan ladang di Sungai Tukau. Sulur nanas mula dikembangkan dan ditanam secara berperingkat, seterusnya dikomersial pada tahun 2021 di ladang nanas Sungai Tukau di tanah berkeluasan 10 hektar yang dikendalikan oleh syarikat TG Agrofruits Sendirian Berhad. Memang this variety has been certified to be a variety of its own. A variety of its own, and it has been duly certified as a separate variety. Up until now, we have 16 varieties under the national registry. So SG Sarawak Gold SG1 is AC16. AC stands for the scientific name Ananas formosus, and the initial is being used as the variety for this registry. Memperkenalkan variety nanas SG1, majlis pelancarannya telah diadakan baru-baru ini di Miri dan disempurnakan oleh Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Datuk Sri Dr. Steven Rundi Utom. Kita memang merasa bangga dan kagum kerana sudah ada 16, this is 16 varieties of nanas that can be industrialized. Jadi yang kita harapkan di Sarawak supaya ini dapat diperkembangkan ke seluruh negara. Lembaga Perindustrian Nanas Malaysia LPNM telah bekerjasama dengan Jabatan Pertanian Malaysia bagi melaksanakan kerja-kerja pencirian daftar variety nanas SG1. Pencirian ini berdasarkan kepada pelindungan variety tumbuhan baharu yang menekankan kepada DUS guideline, iaitu distinctness, uniformity and stability. Pada masa yang sama, Lembaga Dinas merancang untuk menjalankan kajian lebih lanjut bagi tanaman SG1 ini di tanah mineral, tanah gambut sebelum dikembangkan ke kawasan-kawasan yang lain yang lebih berpotensi. SG1 ni adalah satu variety yang saya nampak keunggulannya, di mana 5 bulan hormon, 9 bulan telah dapat hasil. Dah boleh tuai 9 bulan, dah boleh hasil, dah boleh jual hasil, dah boleh dana pendapatan. Kita tunggu benih, kemudian dalam 12 ataupun 13 bulan kita dah boleh replanting. Bermakna 2 tahun kita dapat 2 pusingan di atas tanah yang sama. Itu sebab ini adalah satu variety yang saya rasakan sebagai satu variety yang boleh menghasilkan satu pendapatan yang sangat tinggi kepada pengusaha-pengusaha khususnya di negeri Sarawak. Industri nanas telah mendapat perhatian penggiat sektor agromakanan di negeri ini.
Ia berperanan penting dalam meningkatkan sosioekonomi pengusaha pertanian, sama ada bagi pengusaha tanaman sehingga ke pengusaha produk hiliran berasaskan nanas. The role and the task and the responsibility of government is to be able to create a complete value chain from R&D, increase of production, and get people to be, or entice people to be active and be able to produce more, all the way to downstream. Terdapat lebih 20 produk makanan berasaskan nanas. Antaranya adalah jam nanas, jus nanas, sos nanas masam manis, bebola daging serat nanas dan biskut serat nanas. Jadi kita ada lebih daripada 20 produk lah, macam itu lah. Selain produk makanan, nanas juga dapat menghasilkan produk bukan makanan seperti baja bioorganik daripada sisa buangan nanas, penghasilan kertas dari daun nanas dan penghasilan benang dari serat daun nanas. Selepas kita habis buah, kita keluarkan benih. So pokok ni kita nak buat penanaman semula. Kita ambil pokok ni dan kita produksikan dalam rancangan Malaysia ke-12, Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan melalui LPNM telah memberi peruntukan yang tinggi bagi pembangunan industri nanas di Sarawak. Melalui program pemodenan dan pemerkasaan industri nanas berimpak tinggi Sarawak, pelbagai inisiatif telah dilaksanakan LPNM dalam setiap rantaian nilai industri nanas bermula daripada penanaman sehingga ke penghasilan produk berasaskan nanas. Dengan resminya pendaftaran Nanas Call S1 ini akan memberikan lebih alternatif kepada pengusaha tanaman nanas dalam memilih jenis nanas yang hendak mereka usahakan mengikut permintaan setempat atau permintaan yang mereka terima. Keunikan dan kelebihan SG1 ini menjadikannya sebagai salah satu variety terpilih pada masa akan datang. Nuriza Jau, RTM. Paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak edisi Isnin 27 Mac. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my. Salam Malaysia Medani. We'll be right back.